Okey, jom kita bincang satu isu yang fuh, panas betul. Satu tuduhan yang kita selalu sangat dengar yang boleh buat kita bergaduh sesama sendiri. Naratifnya macam ni. Semenanjung merompak hasil Sabah dan Sarawak. Tapi dalam kupasan kali ni, kita nak tengok betul-betul adakah kemarahan kita ni dah ditujukan kat sasaran yang betul. Ha, ayat ni. Semenanjung curi hasil Sabah Sarawak. Mesti anda pernah dengar kan? Mungkin pernah terdetik dalam hati. Ayat ni memang power sebab ia lahir dari rasa kecewa yang sangat mendalam. Rasa tak adil bila tengok sumber alam melimpah ruah tapi pembangunan pula macam siput. Persoalannya bukan sama ada rompakan tu berlaku. Tapi siapa sebenarnya perompak tu? Dan kat sinilah ceritanya jadi makin menarik. Bila kita sebut semenanjung, siapa sebenarnya yang kita bayangkan? Adakah nelayan di Terengganu yang minyak dari negeri dia sendiri pun dia tak rasa? Atau pakcik tanam padi kat Perlis Adakah mereka ni yang hidup mewah hasil dari Sabah dan Sarawak? Ataupun Semenanjung ni sebenarnya cuma satu label mudah untuk musuh yang kita tak nampak? Jom kita siasat sikit. Kita jadi detektif sekejap. Kalau betul lah Semenanjung tu kaya raya sebab rompakan ni, logiknya orang kat Semenanjung tu mesti hidup senang lenang. Betul tak? Tapi adakah itu yang sebenarnya berlaku? Inilah dia pertembungan antara tanggapan dengan realiti. Dalam kepala kita, semenanjung tu macam satu blok emas yang besar, tapi hakikatnya jauh panggang dari api kawan-kawan. Realitinya ialah ramai rakyat di semenanjung pun hidup susah, bergelut dengan masalah yang sama je macam saudara-saudara kita kat Sabah dan Sarawak. Cuba kita tengok betul-betul kita cakap pasal Kelantan, salah satu negeri termiskin dengan isu air yang dah macam cerita dongeng tak selesai-selesai. Tengok Perlis, di mana petani-petani berhempas pula setiap hari. Ingat tak Perak, dulu gergasi biji timah, sekarang ekonominya suram. Pahang pula, luas tapi banyak kawasan pedalaman yang masih jauh tertinggal. Jadi, ini ke gambaran orang yang tengah berpesta dengan hasil rompakan, macam tak kena je. Duit tu jelas tak sampai kat diorang. Okey, so ini soalan cepu mas dia. Kalau duit tu tak pergi ke rakyat biasa di Semenanjung dan confirm tak sampai secukupnya kepada rakyat Sabah atau Sarawak, habis tu duit berbilion-bilion tu pergi mana? Siapa yang sedut semua ni? Ha, sekarang baru kita masuk bab paling penting. Jom kita ikut aliran duit ni. Kita lupakan sekejap peta geografi dan kita tengok piramid kuasa. Kita ikut terus sampai ke puncak. Dan inilah dia jawapannya. Perompak sebenar bukanlah orang semenanjung. Perompaknya adalah satu kumpulan yang sangat kecil. Elit pemerintah dan geng-geng kroni -geng mereka. Kita bercakap pasal ahli politik yang hartanya berbilion-bilion. Keluarga mereka yang kawal syarikat-syarikat gergasi. Kawan-kawan rapat yang dapat konsesi bank, lebuh raya, syarikat air, elektrik, you name it. Dari pelabuhan sampai gula, semua dalam genggaman segelintir orang ni. Mereka lah yang kaya, bukan rakyat biasa. Ambil KLCC sebagai contoh paling jelas. Kita semua bangga tengok kan simbol kemegahan Malaysia tapi ia dibina guna duit minyak dari Sabah, Sarawak dan juga Terengganu. Siapa yang betul-betul untung besar? Bukan kita. Yang untung ialah mereka yang dapat kontrak bina, kontrak selenggara dan syarikat-syarikat besar milik elit yang mampu sewa pejabat dengan harga kayangan kat situ. Ia ibarat monumen kekayaan elit yang dibina atas hasil bumi milik kita semua. Dan kena faham betul-betul tau. Benda ni bukan sekadar pasal seorang dua yang tamak haloba. Bukan. Ini adalah satu sistem. Satu jentera yang memang dah direka khas. Tugas dia satu je. Sedut kekayaan dari bawah dan pam terus ke atas. Cuba tengok agihan duit minyak ni sebagai contoh. Negeri pengeluar macam Sabah dan Sarawak dapat 5% je royalty. 5%. Sikit mungkin pergi ke perkhidmatan awam, tapi tengok bahagian yang besar tu lesap dalam projek mega untuk kroni dan untuk bayar hutang negara yang berpunca daripada ketirisan dan rasuah. Ini bukan pengurusan, ini rompakan yang tersusun. Atau kita tengok contoh paling legend, tol lebuh raya. Macam ni kitaran dia. Kerajaan bagi hak monopoli eksklusif untuk berpuluh-puluh tahun kepada syarikat kroni. Syarikat tu kutip untung dari kita semua selama 30, 40, 50, malah 60 tahun dan kita, rakyat, terpaksa bayar tol untuk guna jalan yang sebahagiannya dibina guna duit cukai kita sendiri. Kitaran di mana rakyat bayar berkali-kali, tapi kroni untung tak henti-henti. Lepas tu, kita ada syarikat berkaitan kerajaan, GLC. Atas kertas, misi diorang ni memang nampak murni, Petronas, kononnya urus kekayaan minyak untuk kita semua. Tapi harga minyak, faham-faham je lah. Felda, misi nak angkat martabat peneroka. Tapi ramai yang masih terikat dengan hutang. Khazanah, sepatutnya kembangkan aset negara. Tapi bila pelaburan rugi, pembayar cukai juga yang kena tanggung. Nampak tak coraknya? Misi untuk rakyat, tapi realitinya, duit sering kali ke tempat lain. Jadi, persoalannya macam mana sistem yang terang-terang tak adil ni boleh bertahan begitu lama? Jawapannya mudah sebab perumpak sebenar ni ada satu strategi yang sangat licik, sangat berkesan. Inilah senjata mereka, pecah dan perintah. Mereka laga-lagakan kita. Orang Sabah dan Sarawak disuruh benci orang semenanjung. Orang Melayu, Cina dan India sentiasa dibuat rasa curiga antara satu sama lain. Sentimen agama dimainkan untuk kuasa. Mereka sengaja buat kita semua bergaduh. Sebab apa? Sebab selagi kita sibuk bertekak sesama sendiri, kita tak akan perasan tangan mereka tengah sibuk menyeluk poket kita. Dan yang paling ironik, masa kita kat bawah ni bergaduh pasal negeri dan bangsa, golongan elit ke atas tu tak kira bangsa, tak kira negeri, elok je duduk semeja, minum kopi, bahagi-bahagi projek kekayaan negara. Jadi, biar kita jelaskan perkara ni sekali dan untuk selamanya. Musuh kita bukan orang Sabah. Musuh kita bukan orang Sarawak. Dan musuh kita pastinya bukan makcik jual nasi lemak di Semenanjung. Musuh kita semua adalah satu, golongan elit politik yang korup yang merompak kita semua tanpa kira negeri, bangsa ataupun agama. Jadi, soalan terakhir untuk kita renungkan sama-sama. Kalau kita semua adalah mangsa kepada perompak yang sama, kalau penderitaan kita datang dari punca yang sama, kenapa kita masih biarkan diri kita dipecah belahkan? Kenapa kita masih bergaduh sesama sendiri?